Hello, hi guys. Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel Nisa Afendi. Kepada sesiapa yang baru first time singgah ke Nisa punya channel, Nisa nak ucapkan welcome to my YouTube channel. And kalau korang dah lama dah dekat sini daripada dulu sampai sekarang support Nisa, Nisa nak ucapkan thank you so much sebab sudi support Nisa, okay? So guys, hari ni Nisa nak share satu lagi apps yang betul-betul legit membayar, which Nisa dah guna lama dah apps ni. And kali ni Nisa nak tunjukkan dekat korang bukti payment yang terbaru daripada apps ni. Tapi sebelum tu guys, Nisa nak bagi tahu dekat korang juga, kepada sesiapa sahaja yang ada apa-apa pertanyaan tentang apps ke ataupun tentang apa-apa sahaja, kalau korang nak borak pun tak ada masalah, korang boleh join Nisa punya Telegram channel. Nisa dah linkkan Nisa punya link dekat description box di bawah ni. So kalau korang berminat untuk nak join, kalau korang nak bersembang dengan Nisa ke apa, ataupun korang nak cari kawan ke apa-apa sahajalah yang korang nak buat, korang boleh join dekat Nisa punya Telegram channel. Okay guys, so Nisa nak tunjukkan dekat korang bukti payment yang latest daripada apps ni. Apps ni Nisa dah banyak kali dah review sebelum ni. And kalau korang berminat juga untuk nak join apps yang lebih kurang macam ni, korang boleh pergi dekat description box kat bawah ni. Nisa dah letakkan link video dan link tutorial, link apps pun ada, ada kod juga. So, dekat sini, korang tengok dekat sini, Nisa dah tunjukkan dekat skrin ni. Untuk korang yang tak percaya apps ni membayar, Nisa dah tunjukkan bukti dekat sini, which Nisa baru dapat duit tu semalam. Semalam adalah 30 Jun. So, hari ni Nisa record ni 1 Julai 2023. So, payment dekat sebelah ni adalah payment 30 Jun 2023. So, tanpa melengahkan masa, jom Nisa nak tunjukkan semula lagi cara untuk korang nak collect points dan cara untuk korang nak withdraw daripada apps ni. Okay, so korang boleh nampak dekat sini, ni adalah profile dia, homepage lah. So, untuk first tutorial dia, korang boleh klik je link dekat bawah ni, saya dah tunjukkan sebelum ni. And sorry kalau barai sikit sebab barai. Okay, so dia punya homepage, korang boleh nampak kat sini, currently Nisa ada RM2.76 selepas Nisa withdraw RM100. So dekat bawah ni, sign in reward ni, korang boleh sign in setiap hari untuk korang dapatkan coins. And dekat bawah ni adalah tugasan harian, korang boleh kumpul lah, korang tonton video untuk dapatkan point, buka satu notifikasi, tiga notifikasi, baca satu artikel dan share dekat kawan-kawan korang yang lain. And dekat tugas lain ni, korang boleh nampak dekat sini ada allowance makan. So korang boleh breakfast, lunch dengan dinner. So pergi dekat Go. Ni mudah saja untuk allowance makan ni, korang boleh nampak allowance untuk lunch. So daripada 11 pagi sehinggalah 2 petang. Korang tekan sahaja button terima and then korang dah dapatkan points. So macam tu sahaja cara untuk korang nak dapatkan allowance makan ni. So jemputan hadiah besar dan main game bonus apa semua ni, korang boleh try lah nanti. So pergi dekat paling kiri ni, for you, korang boleh juga baca artikel. So contohnya dekat sini, so korang boleh nampak kat sini, seorang maut, dua hilang, tragedy boat di Sungai Kelantan. So bila dah habis dah satu pusingan tu, satu pusingan yang ni, korang dah dapat dah points. So 551 points. Macam tu sahaja cara untuk dapat. Okay, so dah back tu tekan. So macam tu sahaja cara untuk korang nak baca artikel. Kalau korang tak nak pun, korang buat macam ni pun tak ada masalah. Okay, so pergi back, pergi dekat yang paling sebelah kanan tu, korang boleh nampak dekat sini Okay guys, so lepas korang dah baca artikel tadi, korang pergi balik dekat yang tengah ni. Korang boleh nampak dekat sini, kita dah dapat points lagi untuk tugasan harian, which dekat sini korang akan dapat 2 points lah daripada artikel tu sendiri dan juga daripada tugasan harian. So dah back. And then cara untuk korang nak withdraw macam mana, korang pergi dekat sini, button ni,
tekan tu. Okay, so dekat sini kan korang boleh nampak kat sini untuk touch and go ada RM20 sehinggalah RM100. Untuk mobile top up pun sama juga. Untuk PayPal pun sama juga. And then korang boleh keluarkan duit dekat Binance USDT. Tapi untuk apps Blink Store ni, Nisa biasanya akan menggunakan touch and go. So macam yang Nisa tunjuk tadilah, ada touch and go yang Nisa dah tukar. Pergi dekat record penukaran, ni korang boleh nampak Nisa punya record withdrawal selama Nisa main dekat dalam apps ni. Okay, so tadi Nisa punya ni ada problem sikit, so tak boleh nak tunjuk korang record. Tapi tak apa, Nisa akan screenshot sekejap lagi and tunjukkan dekat, Nisa akan letakkan dekat screen ni, Nisa punya bukti record pembayaran. So guys, basically just as simple as macam tu sahaja cara untuk korang nak gunakan apps Blink Story ni. And satu lagi apps yang lebih kurang macam ni adalah apps Go Daily. Nisa dah letakkan juga dekat script, dekat description box di bawah ni untuk korang cuba. So itu sahaja guys, Nisa nak ucapkan thank you so much for watching and thank you juga sebab sudi untuk klik link yang Nisa dah letak dekat bawah ni untuk korang cuba. So itu sahaja, thank you so much for watching. Kalau korang suka jangan lupa tekan like, share, comment dan juga subscribe. I'll see you guys in the next one. Bye.